Kita ada option, kita tengok option setting English audio. Set that zone controller vibration. Okay, damage value. Kita onkan dia. Kita tengok audio receiver, show map tray. Okay. Audio, music volume, quality speakers, blah blah blah. Audio API pun dia tu, tak faham. Display about the last minute, okay. Frame rate limited of okay, brightness saturation HD art nah, boleh bola tak yalah. Okay, graphic balance je. Kita ada high, kita ada low, kita ada balance, kita ada high, low, balance. Ambil high lah. Maximum scaling, X scaling, Y scaling, target FPS nombor 2. Control, leaderboard, achievement. Dengar tak suara aku ni? Macam slow ke suara aku ni untuk Ori ni? Aku sekejap mic. Untuk mic ni sepatutnya aku dah tukar filter tadi. Filter, edit filter untuk game ni aku dah buat 7. 7 ke? Buat 10 lah, 10. Okay. 10 okay. Okay tak 10? Okay tak? Hello. Sekejap kita tengok sekejap. Nice sikit. Compressor output gain 10 boleh lah aku. Okay, let's end the game, start game. To sign with a Microsoft account, tak payah press Y to sign with a Microsoft account. Start game, MP slot, semacam biasa. Slot 1 kita pakai. Okay, sebelum itu catatan. Ke hak mod. The way Ori and the Will of the Wisps was meant to be played. Hak mod ke easy mod ke macam mana ni? Biasa set the game more gonna play in first on the normal mode for the ultimate experience. Kita try dulu hak mod. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Movie ke kami? Alah film. Shoot. Okay, cantik.
Thank you.
Hai guys. So seronok aku tengah aku lupa pula apa nak buka ni. Kat layer untuk ada webcam. So sebelum aku teruskan, so daripada intro tadi apa yang aku panggil, mungkin game ni kisah pasal aku, iaitu anak guru hantu tu. Kalau kita, kalau korang perasan, so satu kepak dia macam tak ada bulu eh. So dia tak boleh terbang lah sekarang ni. So mungkin tahulah jalan cerita untuk Ori 2 ni macam mana. Tapi aku fikir macam mungkin cerita dia pasal burung, anak burung hantu tu lah. Aku rasa lah mungkin the ending dia tu, so anak burung hantu tu dia akan pergi ke tempat asal dia balik. So tak tahulah. Okay, jom, nak tahu, kita sama-sama saksikan sampai ke ending. Okay, so ini bulu, ni bulu ni yang daripada tu, daripada Ori 1 itu. So mungkin Dina Ori ni nak bagi bulu ni kat ni kot, dekat aku. So tu nama burung tu tu eh. Aku boleh naik burung ke? Boleh naik burung pula. Lompat. Oh, boleh lompat. Okay. So mungkin gameplay aku sekarang ni kena bawa burung lah sekali, burung tu. Wah. Terlebar nak burung. Tinggi tu bang. Akhirnya terbang juga. Ini aku buka comic movie lah.
dah terpisah pula diorang. So maknanya kita main ni tempat baru lah ni maknanya. Okay, so yep, kita tengok ni map. Oh, map dia gelap lagi. Map tu jalan lagi, nak pergi mana ni? Nak pergi mana ni? Okay. Okay. Laptop dia sama macam ori satu. Aku pergi ni ke? Tak dapat nampak. Sudah nampak dah secret dari Eden 2. Bawah ada. Apa masuk belakang tu? Ada tanda-tanda. Biasanya selalu di tanah ni. Inilah. Cosmos Speed Black Container. Apa kat atas tu bercahaya? Tapi Allah yang tu pula. Aku baru nak cakap-cakap. Dia map dia lebih kurang je macam yang ori satu kan. Oh, so, air dah gosok. Ori bila berenang tak apa. Apa maksud tu tanda tu? Ha ni, tanda tu. Aku boleh ke bawah lagi ke? Okay. Minta. Red to touch. Oh. Oh, tempat belas. Oh, lawan dia macam tu. Oh, macam tu lawan dia. Oh, environment untuk Ori dulu ni nampak macam lembut sikit lah. So, semua bergerak. Semua animated ni kata. Oh, style lah dia lawan. Angelo, Mujik. Toran, Matan. Ang Nugsam. Onok Mira. Yotona Nus. Narakutin. Jinshelo Tush Matan. Oh, he gets. Isoke na nush. Ah, Mira. Missing keep new. Oh, si ada quest sekarang ni. Wow. Ayok tanggelo. Okay, ada quest sekarang ni. Apa tu quest dia? Missing key. Okay. Oh, dia satu tak ada pun cakap quest-quest apa. Thank you.
Alamak, jatuh sana lah. Macam nak jumpa lah apa tu, nyamuk hijau. Mat mati terus. Ya, ada ni. Kita try study pattern attack dia kan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Syarif. Sorry Syarif, tak perasan tadi masuk tadi. Welcome to mainstream Syarif. Mana Syarif? Dah hilang. Dah hilang. Thank you for like Syarif. Tak perasan lah Syarif masuk tadi. Sorry Syarif. Loh, mati. Mati api dia. Tak ada kena air. Jam itu blue mob tu. Oh, okey. Bumpa ini boleh panjang. Tak ada api dah. Kali naik tak. Lorong poso ni sedap je dengan air. Ok, dapat pisau ni. Ok, buka itu. In water mesh. Dia mesin key. Pisau tutup. Super ketuk pula. Tutup. Yoto Nanush. Oh, Mira. Onok Mira. Eza Uji. One.
Oh, Nook. Annie Nook-san. Dah nak gimana pula ni? Dah ada. Jin Xielo. Langgar kat situ kenapa? Nampak. Tak boleh nampak macam mana. Yang di atas lah. Kata belum masanya lagi. Allah. Tapi
Dia ke apa? King kot. Dia dapat lagi 29. Oh, damn. Banyak tulang. Tulang ke? Ada kucing ni. Ini ni apa kat power? Good meal.
thế cùng với tệ luận. Nhưng tôi xỉ sai nhỉ. Ush, bắn đạn bay. Pa pa pa. Cái này bị a bit of light, a bit of light, like, bit of light. Mana ni? Kat bawah ada lagi lah. Tapi kita lalu naik naik atas. Ada combo tak? To equip. Oh, main kena equip lah pula. Tiga barang je boleh equip. Thank you.
wala yato na kauna. Banyak dah tu, okey. Nampak. Banyak dah. Mana aku pergi ni tak tahu pergi mana ni. Aku buat hati je. Oh, si ada lagi pokok ni. Hmm.
to get any ability, press to jump, then can do. Okay. Inventory, spirit shark, map, spirit shark, inventory. Mm-hmm.
Pula langkah kau. Jauhnya langkah kau. Thank you.
Satu. Oh ya, itu tak boleh lalu. Apakah itu? Apa yang dibuat tadi? Couple of Rasa macam pasu, pasu. Apa tu? Warna biru, warna biru. Hmm.
up to more keys. Mock the bear. It's okay. Fight mission! Side quest. Another side quest. Nak pergi mana pula ni? Ke bawah ni. Spirit shock deal and take more damage. Okay. Tiga je ni yang boleh pakai. Oh, sekali. Tak. Tak gelap. Dapat apa lagi ni? Oh, gila hari satu hari dah satu episode dah nak guna ability unlock. Regenerate Yugen dengan ability. Ho, rasanya. Okay. Thank you.
Ah, non alu. Le lalu ni. Oh, belah kanan tu, belah kanan. Tahu nak pergi mana ni? Bawah tu. Lalu mana ni Maki? Thank you.
not much. Lima pool midnight bros. Kita nak pergi ke sana. Mana nak pergi ke sana? Sodok dengan ni. Oi, nasnya lebih dah. Okay. Gila aku dah main. Ha, tengok. Aku tak sedar lah. Okay guys, so Ori and the tajuk dia. Aku lupa. Ori 2 lah. Aku tak ingat lah tajuk apa tadi. Aduh. Okay, so sekian saja untuk episode 1 Ori baru ni, Ori 2. Okay, sampai kita berjumpa lagi pada malam ni, insyaAllah. Okay. Selamat.